kulit lembu black pepper. Okey, mula-mula ambil kulit lembu yang dah dibakar, direbus selama 4 jam. Kemudian kita potong halus-halus. Kita basuh bersih-bersih. Masukkan dalam periuk tekanan. Masukkan bawang. Masukkan garlic. Garlic masukkan sebuku macam tu dia. Kemudian masukkan halia. Masukkan carrot. Masukkan minyak. Masukkan sos tiram. Masukkan kicap cut. Masukkan juga thyme. Dan kita masukkan seasoning ramli. Masukkan sedikit perencah. Masukkan sedikit garam. Dan kemudian masukkan sedikit air. Masukkan paste black pepper. Kemudian kita masukkan dalam periuk tekanan. Kita pastikan, kita setkan masa kepada 58 minit ataupun 60 minit atau sejam. Kemudian bila dah masak, ini dia, siap. Selamat mencuba kulit lembu kuah black pepper.